Saya Leaism dan ini adalah Suri. Segalanya musnah.
Siapa
yang banting oleh Leaism perform live. Korang tahu part ni apa. Tapi sebab kat rumah je kan, aku berdua dengan gitar. Berdua eh. Tak ada orang ketiga kat sini. Hanya kita. Ready? This soul is burning. It's burning. It's burning, burning. This heart is burning. It's burning. It's burning, burning. My heart is burning, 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 burning. My heart is burning, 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 burning. My heart is burning, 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 burning. My heart is burning, it's burning, burning, burning. Hatiku terbakar.